dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada setengah golongan bahkan agama yang mengatakan bahwa hari kiamat itu tidak ada, kerana alam semesta ini qadim, kekal abadi. Maka dibantah dalam sifat 20, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadith, yamu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama', basar, kalam. Ini disusun oleh akidah Asy'ariyah untuk membantah orang yang mengatakan ada dua yang qadim selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang wujud sebenar wujud Allah, sedangkan kita wujud kerana kita diwujudkan. Ada yang maha mewujudkan, yaitu wajibul wujud Allah. Wujud qidam, kekal. Yang qidam itu qadim Allah Subhanahu wa taala. Bila ada orang mengatakan bahawa alam ini qadim, maka syiriklah dia, kerana ada dua yang qadim, Allah dan alam. Maka dalam Islam kita diajarkan an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, bahawa dunia akan berakhir dan kita semua akan mati dan alam semesta ini akan hancur. Maka Syekh Muhammad Abduh memulai tafsir Al-Manar tidak dari Al-Fatihah, tapi daripada juzuk 30 amma yatasaalun. Sebab juzuk 30 itu banyak bercerita tentang hari kiamat. Maknanya kalau orang diajak bercerita tentang awal Al-Baqarah, dia bercerita tentang alladzina yuqimunas shalah wa yu'tunaz zakah wa yunfiquna mimma. Ini semua cerita tentang ibadah. Bagaimana mungkin orang bercerita paham ingin beribadah kalau dia menyangka bahwa alam ini kekal dan abadi? Oleh sebab itu dalam Islam diajarkan bahwa alam ini akan binasa. Definisi makna alam, ma siwallah, semua yang selain daripada Allah alam. Saya puan tuan alam semesta, ma siwallah, maka semua akan binasa. Yang kekal abadi hanya Allah Subhanahu wa taala. Bila ada orang mengatakan alam ini kekal, maka bagaimana dengan dosa? Sedangkan kita berpahaman bila saya mati, bila saya ada dosa, maka saya akan diadili di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu ada surga, ada neraka. Sedangkan mereka yang berpahaman bahawa alam ini tidak binasa, maka roh itu masuk dari satu tubuh ke tubuh yang lain. Roh saya keluar masuk ke tubuh yang lain. Boleh masuk ke tubuh manusia, jasad manusia, boleh pula jasad haiwan yang dikenali dengan reinkarnasi. Masuk roh dia ke tempat yang lain. Ini di antara pahaman yang meyakini bahawa alam ini tidak berakhir. Maka ada tiga agama yang disebut samawi, sama langit, walaupun sudah mengalami perubahan, tapi ada persamaan kita dengan mereka. Sama-sama percaya Allah, sama-sama percaya ada Rasul Nabi utusan Allah, dan sama-sama bahawa dunia akan kiamat. Maka datanglah hari akhirat. Islam, Yahudi, Nasrani, maka mereka disebut dengan samawi kerana ada tiga titik persamaan. Maka bila kita buka Quran juzuk 30 bercerita tentang alam akan berakhir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idzas samaa'u fatarat, ketika langit terbelah. Sekarang ada isu global warming, panas. Mengapa panas dunia ini? Mereka berkata bahawa lapisan yang melindungi kita di atas ozon mengalami penipisan atau bocor. Tapi yang terjadi, kata Allah SWT, idzas samaa'u fatarat, langit terbelah. Sekarang bila ada batu besar yang akan menimpa kita dari luar, dia tidak akan mungkin sampai ke Kuala Lumpur.
sebab dia akan habis, kerana ada lapisan yang dibangun Allah, yang dibina. Dalam Al-Quran dikatakan, wa banaina fawqakum sab'an shidada. Kami bina di atas itu, ada fawqakum di atas kamu, sab'an 7 lapis, shidada binaan yang kokoh dan kuat. Itulah mengapa kita sampai hari ini aman, tidak ada yang mengganggu dari atas. Dari bawah pula Allah berfirman dalam surat An-Naba juzuk 30 surah yang pertama, wal jibala autada. Wal jibal bukit-bukit, autada sebagai pasak. Bila tiang khemah tidak mungkin tumbang kerana ada pasak, maka bumi ini pun sama dengan kain yang menutup meja. Inilah kerak bumi bagian atas, dia menutup meja. Sebenarnya dia bergerak. Mengapa dia tidak bergerak? Kerana ada paku-paku yang membuat dia terhunjam ke dalam, sehingga dia tidak bergerak liar. Maka paku itu adalah wal jibala autada, bukit-bukit sebagai pakunya. Nanti sampai masanya paku itu akan tercabut. Itulah yang disebut Allah, wa takunul jibal kal ihnil manfush. Bukit-bukit tercabut seperti bulu kambing dihembus angin. Bulu kambing dihembus angin, manakala bulu kambing dicukur ingin dibuat menjadi baju kain musim sejuk. Kerana orang Arab mengalami rihlatas syita, musim sejuk, wasaif, musim panas. Sejuk bersangatan, hanya bulu kambing yang boleh membuat tubuh menjadi tahan. Mereka cukur bulu kambing, diletakkan di atas tikar, datang angin kencang berhembus. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Bila bulu kambing, bila bukit-bukit yang besar itu tercabut seperti bulu kambing, maka bumi pun bergerak dan kita di atasnya pun bergoncang. Itulah yang dikatakan dalam Al-Quran, wa taran nasa sukara. Engkau pandang manusia itu sukara, mabuk. Wa ma hum bisukara. Sebenarnya mereka tidak mabuk. Bila kita tengok ada orang mabuk, dia berjalan bergoncang, begitulah bayangan nanti hari kiamat terjadi. Wa taran nasa sukara, engkau lihat mereka mabuk. Wa ma hum bisukara, sebenarnya bukan mereka itu mabuk. Walakinna azaballahi syadid, tapi azab Allah amat sangat keras, sehingga seakan-akan mereka mabuk. Kerana bumi bergoncang, daun-daun bertiup, dan pokok-pokok kayu tumbang. Idza sama'un fatarat wa idzal kawakibun tasarat. Apa yang ada bintang gemintang seperti tasbih yang diputus, maka berjatuhanlah dia. Wa idzal biharu fujirat. 13 tahun yang lampau tsunami menyerang Aceh, meninggal lebih 200.000 orang. Itu baru satu pantai yang naik ke atas. Bagaimana bila idzal biharu fujirat, semua lautan ini naik ke darat? Kita tahu bahawa alam ini lebih banyak laut daripada darat. Nah, laut ini naik ke atas darat. Wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'athirat. Ketika yang dikubur dibangkitkan, alimat nafsun, maka saat itu sadarlah diri, ma qaddamat wa akharat, apa yang sudah dia lakukan. Itulah gambaran dalam Al-Quran, dalam banyak surah. Idza syamsu kuwirat, ketika matahari digulung. Idza sama'un fatarat, kita langit terbelah. Dari mulai surat An-Naba sampai An-Nas, itu kebanyakan bercerita tentang hari kiamat. Maka saya sendiri pernah mengajarkan tafsir surah-surah pendek. Kerana dengan mengkaji tafsir surah pendek ini, juzuk 30, membangkitkan rasa takut kepada Allah, memahami bahawa alam ini akan berakhir dan dunia akan kiamat.